Sebenarnya strategi dengan Perak FC dah mula kita lakukan sejak beberapa minggu lepas itself. Di sini yang saya nak betul-betul titik beratkan peranan yang dimainkan oleh ketua jurulatih Perak FC lah. So coach Yusri Cik lah. Coach YCL ni dia a very brilliant tactician, kita boleh kata, sebagai seorang pengendali taktikal yang bijak. Beliau pandai menggabungkan semua sektor yang penting untuk mendapatkan keputusan beliau. So bila mana dia beliau mengambil kira pandangan kami, nasihat kami ataupun strategi kami, benda tu macam seolah-olah menyuntik semangat kepada kami yang ada di situ untuk bekerja lebih keras, untuk memastikan apa yang beliau nak tu sentiasa ada. So benda tu dah mula berlaku. Even small things as seperti nutrisi player, cara dia pulih daripada kecederaan. Dan benda tu, tumpuan tu bukan di sana saja. Tumpuan tu bukan untuk merawat, tapi untuk mencegah in the first place. So